Batuk. Lepas tu saya tak tahu nak hilang. Ha. Adik pantai dah bersih. Lepas tu bergula sikit, kita tak bersihnya pedang. Ha. Gula ni kunyah. Alhamdulillah kurang. Oh, alhamdulillah. Dulu makan tu dia dalam tu makan hilang tu je. Tak kau ubat dah. Oh. Bersih tu. Alhamdulillah. Oh, batuk pula. lah. Dia makan sedap pula. Nak makan. Okey, terima kasih. Semua sampur boleh makan nasi ni. Ha?